Dia mari incah food oi mah Pakambu eh. Baru. Ya bos. Dia incah ni. Iya tahun dia. Ah incah eh? Iya. Doba ada cau saya. Tak incah. Kau nak apa incah? Ya lah. Dia tiwara incah doi. Ada ke tempat tu eh. Eh. Tetap dia tu no. Ke tempat tu. Akeh di rongko amelo. Eh, akeh tu dolan na. Santai deng je. Duk beda ni je. Eh, tu. Mulung kami kuning je. Silo. Inja inja. Jauh ke cekleli jauh. Ancong kata kaji dia jauh. Cekleli jauh. Ancong kata kaji dia ngaruh. Kenapa cekleli jauh ke? Cekne ke? Hah? Weh, Bu. Ayo ndara Pakambu maya akam pangeran. Mane aku, Pak. Ben. Ya. Au ge, inci au ge. Inci keleli dah. Ben, ge. Kalau nang inci keleli deh, lo ketepak ku tuh. Ya. Santak be tak apa-apa. Lai dom deh. Nah, bisa ngapa? Eh. Ta. Santak ben tapi jam kahawa di luar da inci. Jadi bagaimana mau kahawa tuh? Pecaru pelagam. Cari kamu. Coba nono sekarang. Hey. Pakambu maya akam ba serahkan Pakambu Pakambu momi hari Jumat Mabati minat deh.